Okey, inilah alat sistem yang siap dipasang di pintu dan di tingkap. Kita boleh cuba. Berjaya atau tak berjaya. Tolong buka tu. Dah setting dah. Dah setting dah. Itu dah tengok kotak dah. Kotak alam. Okey. Ini kunci dia. Okey, ini kita boleh tengok dia punya sistem pemasangan. Cara pemasangan simple saja. Zone dia, sama ada kita nak masuk dekat pintu, tingkap dan sebagainya. Dia simple, very simple. Wayar mungkin agak serabut, tapi kalau alarm bunyi pun si pencuri pun dia akan jadi serabut juga. Dia labuh orang cakap. Okey, kita boleh cuba. Kita boleh cuba buka satu tingkap, ia berfungsi ataupun tidak. Pintu. Okey, pintu. Okey, ya, ini sekarang pintu lah. Tapi kita tak nak lawan pintu. Jadi hasilnya nak lepaskan sekali. Nak dia. Sama juga kita akan kosongkan sekali. Okey, itu saja untuk pemasangan alarm sistem. Begitu ringkas bagi keselamatan rumah kita, termasuk pejabat dan sebagainya. Okey, sekian, terima kasih.